Bekas Timbalan Ketua Pesuruhjaya Operasi SPRM Dato' Sri Muhammad Syukri Abdul dilantik sebagai Ketua Pesuruhjaya SPRM yang baharu. Beliau menggantikan Tan Sri Zulkifli Ahmad yang diarah melaporkan diri untuk kembali bertugas di Pejabat Peguam Negara. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad berkata pemilihan Dato' Sri Syukri itu berdasarkan beberapa faktor termasuk kepakaran beliau dalam menyelesaikan beberapa kes berprofil tinggi. Dia mempunyai pengalaman. Dia dulu dalam SPRM dan dia mempunyai banyak maklumat. Dan sikapnya ialah dia menentang tindakan-tindakan yang salah yang dilakukan dalam SPRM dan juga peranan Dato' Sri Najib menghalang siasatan-siasatan. Kita nak tahu secara detail apa sebenarnya yang berlaku. Dato' Sri Syukri mengambil keputusan bersara wajib pada 2016 ketika sedang menyiasat kes berprofil tinggi termasuk berkaitan syarikat 1MDB.